Dodol. Hujan. Asal dia? Mati otak tu. Satu je. Nampak tak? Oh, besar. Besarnya. Wih, lebat hujan. Cabut. Ah, tu. Mana? Ingat I cakap nak jala kat sungai. Ha? Jala kat sungai. Bisa. Oh. Satu. Tak. Oh. Sangat. Basah. Last. Hujan lebat di sana akan datang ke sini. Tergendala kita punya menjala udang. Aja kat ni. Dah sampai hujan. Oh. Tu kat atas. Ya? Ni. Ni sini. Situ. Ha. Oh, dah makin gelap. Oh, gelap. Dah start hujan. Hasilnya tadi ni. Gelap tu. Berapa tu dapat 20 ekor katnya. Terpaksa dihentikan kita punya aktiviti menjala kerana hujan sangat lebat sudah turun.